Assalamualaikum, apa khabar semua? Waalaikumsalam. Baik, salam. Baik, pun salam. baik, doktor. Ya. So, kita akan mulakan uh, uh, kelas kita hari ni. So, tajuk kita hari ni ialah sexual disorder, eh sexual disorder ataupun dysphoria, eh. Um is a very interesting uh, topic, eh. Um, saya akan share dulu screen uh, tentang uh, topik tu ya yeah, sekejap lagi ok sekejap ya saya setkan ada gangguan kat sini gambar besar eh? ada yang baru nak join so saya kena admit dulu okey so ada 24 orang kita boleh start lah eh Okey. Uh, semua nampak tu? Slide tu? Nampak semua? Okey. Nampak. Uh, okay. nampak. Uh, okay. Sexual disorders eh? ataupun dysphoria. So it's very important that uh, in term of loving, eh, sexually satisfying relationships eh, got to contribute a great deal to our happiness. So when when you uh, in future you going to have a partner eh, Uh, you have a uh, you are loving couple and you have sexual, uh, sexual satisfying this is the the important thing in your happiness and if you are not in a relationship uh, you have a, a option to spend a great deal of time effort and emotional energy looking for them so you have not uh, in a good uh, relationship you are a kind of searching for them. Eh? So, sexuality is a central concern of our lives. Uh, influencing with whom we fall in love and mate and how happy we are with our partner and with ourselves. So, uh, in future, uh, you akan apa ni, akan berjumpa dengan seorang yang yang you cinta, eh, Uh, dan bersama sehidup semati uh, eh. Uh, salah satu uh, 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 kepentingan ataupun the, the needs of relationship is sexual eh. so this the, the the, common thing eh. Uh, is a normal thing of a human being so when talk about sexuality there is an disorder That we need to understand eh? so when talking about sexual disorder uh, it divided into three categories. One is they call it parapilias eh, parapilias, uh, second one gender dysphoria, and also the third one they call it sexual dysfunction eh? uh, So these three groups, uh, when talk about sexual disorder, there is three categories: eh? parapilias gender dysphoria and sexual dysfunction so what is mean paraphilia uh, Paraphilia, this means love uh, pilia is from Greek uh, terms eh? uh, love there is is pilia beyond the usual is para uh, so paraphilia is beyond the usual love uh, so there is a love but it's not normal uh you're talking, talking about normal love right? in in uh, in human beings they call it paraphilia eh? so these people when they're having these paraphilias they have recurrent and intense sexually arousing fantasies uh, sexual urge sexual urges sex eh? or behaviors that generally involve uh one uh non-human objects so they have kehendak sex tapi uh between with the non-human objects uh, the suffering of humiliation of oneself or one's partner so these people dia seks dua dia berbeza pelik eh dia suka Uh, suffer bagi siapa oh, humiliation malu pada uh, even one self or one partner maksud dia dia sendiri atau partner dia uh, children uh, uh this paraphilia beyond the sexual love dia uh, suka kepada children or other non consenting partners or uh, partner yang tak uh, tak apa tak, tak suka rela pada dia uh, tak ada tak ada apa, persetujuan untuk untuk melakukan seks eh jadi so, so this paraphilia uh, it sexual urge or behavior eh involve one is non human objects uh, that second one okey saya masukkan dulu eh ada yang baru nak masuk ni Atira, Atira nak masuk. Sudah ya. Dia bila dah keluar macam ni, susah saya nak set balik. Eh? Nak masukkan dia. Ada siapa kat sini boleh masukkan dia? Sekejap ya. Sorry, saya terpaksa keluar daripada sini. So you all semua dah cukup kan? Eh? Okey, kita so, kita mulakan balik. Uh, nampak ya? Nampak slide tu? Hello. Nampak, nampak. pak. Nampak. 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 Ada tak? Ada. Okey eh. Ha uh, so when we talk about paraphilia, Nah, uh, it's a sexual urge of behavior that involve uh, three things. Uh, three uh, which is one non-human object then the suffering or humiliation of oneself or one's partner or children or other non-consenting persons. Yeah. Uh, the, in terms term of paraphernalia, yeah. uh, okay, one, they have, uh, they, call it, uh, fetish, uh, pet, they call it fetishistic disorder. They call it fetishistic disorder. Uh, refers to the association of sexual arousal with non living objects uh, dia punya sexual desire urge dia associated with set apa ni with apa ni non living object benda yang tak hidup ah uh, eh they call it fetish fetishism uh, fetish uh, fetish uh, non living object So the range of sub-object that can become associated with sexual arousal is virtually unlimited. But fetishism most often involve women's underwear. Ah, this whether women's underwear, shoes and boots or products made up of rubber or leather. So these people yang ada masalah fetish fetishistic ini who are fetishism, right? Uh, dia suka seluar dalam coli ke perempuan kan. So that, that's why sometimes uh, kalau apa ni sidai seluar dalam ni luar tiba-tiba uh, hilang. It means that uh, ada ada disorder lah yang mencuri dia. Uh, eh, benda lain dia tak curi tapi seluar dalam you all dia curi. Eh? Uh, so these people having a disorder they call it Uh, fetishistic disorder. Eh? People who fit the description of fetishism typically masturbate while holding, uh, rubbing or smelling the fetish object. So these people pegang, dia suka pegang, dia suka gosok kan? Eh? and cium. Apa ni? Apa ni? Unlimited object tu. Uh, cium seluar dalam, uh, coli. Yeah? Uh, so these people Then dia buat masturbate. Tahu masturbate? Tahu tak? Halo? tak. Hmm. tak tahu? Mas <laughs> Debit uh, be ni, uh, orang lelaki ni, uh, apa, uh, Afiq boleh cerita ke Afiq? Afiq mana ni? Ha? Senyap je Afiq? Afiq Daus? Uh, dia akan... Oh, uh, cerita Doktor. Ha? Ada? Doktor lebih Arif. Ha? Tahu ke Afiq? Doktor lebih Arif. <laughs> So masturbate ni lelaki biasanya dia akan uh, keluarkan dia punya air mani dia. Dia akan merangsang dia punya penis. Eh? Uh, apa? Keluarkan sperm dia tu. Uh, eh? So they call it masturbate. Uh, eh? Jadi, dia akan gosok lah dia punya penis sampai keluar air mani. Uh, they so bila dapat yang unliving thing tu Contoh macam underwear, uh, apa ni? Underwear uh, dengan apa coli, dia akan buat masturbate. So they call it fetishistic disorder. So fetish uh, derived from French, French punya words, we call it a fetish. we come from the Portuguese fetigo, and this in turn from Latin, factitious, artificial and fetishery to make is an object believed to have supernatural powers on on particular a human object that has power over others uh, eh so a fetish ah uh, ini apa ada banyak apa ni uh, apa ni apa ni word from french portuguese latin eh so these people sometimes they believe nah dia percaya kepada <coughs> ada power uh, kalau kalau apa ni uh, kalau simpan benda-benda uh, yang uh, demikian eh so dia ada juga dipanggil fetish eh uh, contoh macam ni uh, ni uh, dancer with warped fetishistic particular to the order even each having special significance This consisted of several ropes of cane cut into beads and row of, rows of seed which had been bought and filled with voodoo, medicine. So, contoh <coughs> <coughs> uh, Majam teenage girls being upon uh, in Syria, Leon, West Africa. The dancers all wore fetishes peculiar to the order, each having special significance. Uh, this consisted of several ropes of cane. Cut into bits, uh and rows of seed, which have been bought and filled with guru uh, medicine. So the ada kepercayaan maca tangkal lah, uh, macam tangkal. So sometimes they call it fetishes so, but in uh, terms term uh, sexual disorder, they call we, we call it fetishistic, uh, eh, fetishistic disorder. But uh, fetishism. Lebih kepada apa, kepercayaan Azimat, benda-benda macam Apa, zaman dulu kan, zaman dulu Zaman dulu color lah, bukan zaman dulu color, ingat Ingat 10-20 tahun dulu lah, saya pernah Nampak juga, ada juga orang yang Simpan ayat-ayat yang dibungkus Dia macam jadi azimat, eh, so dipanggil fetish orang tu Kalau ada per kepercayaan itu sebagai fetish but in term of fetishistic disorders lebih kepada uh, sexual sexual urge for the non-living uh, thing eh uh, macam seluruh dalam dan sebagainya dan uh, bila dia pegang, dia hidu, uh, dia cium kemudian dia buat masturbation eh dia uh, yeah. uh, ada tak you all pernah pengalaman yang perempuan ni pengalaman hilang suruh dalam coli kat rumah. Ada tak? Eh? Semua ya. sini? Ya. Tak. Ha. Tak ada. Tanya ha. mak you ke apa, ada tak pernah hilang suruh dalam coli? Ha, mungkin ada ada orang ada masalah fetishistic disorder. Eh? Then ada uh, condition of paraphilias. Uh, they call it transvestic fetishism. Uh, transvestic is a heterosexual man who experienced recurrent intense sexually arousing fantasies, urges, or behaviors that involve cross-dressing as a female, uh, may be diagnosed with transvestic disorder. If they experience significant distress or impairment due to the condition. As uh, heterosexuality is romantic attraction, sexual attraction, uh, our sexual behavior. Uh, when we talk about heterosexual, it's a romantic attraction. Sexual attraction of sexual behavior between person of the opposite sex or gender. So, transvestic ni, uh, dia apa, seorang heterosexual man, dia ada punya desires <coughs> bila dia pakai baju perempuan. Nah, I involve cross-dressing as female. Dia pakai baju perempuan. <coughs> dia uh, dipanggil transvestic disorder. So dia punya sex, dia punya fantasies uh, bila dia pakai baju perempuan eh. Uh, typically the onset of transvestism uh, is during adolescence and involve masturbation while wearing female clothing or undergarment. So dia buat masturbation uh, eh bila pakai <coughs> apa ni? Uh, pakai perempuan. eh so blanket 1989 2010 has has ha, apa hipotis, that the psychological motivation of most heterosexual transvestites uh, include autogenia dia dia uh, assume that uh, apa ni orang yang ada heterosexual transvestite ada masalah autogenipilia. Apa autogenipilia? Uh, it's a paraphilic sexual arousal by the thought of fantasy of being a woman. Uh, so these people, dia punya fantasy is by being a woman. Uh, sebab tu dia pakai baju perempuan. Eh? So the great sexologist Magnus Hirschfeld uh, Hishpel, Hishpel first identified a class of cross dressing men who are sexually aroused by the image of themselves as a woman they feel attracted not by the woman outside them but the woman inside them ah dia lain sikit eh dia punya desire tu ah dia dia bayangkan perempuan dalam diri dia bau dia satisfied guna sexual not all men with transvestite fetishism shows clear evidence of it. so tak semestinya eh, yang ada transvestit fetishism ni ada autogenipelia. Eh. Ah, ni tengok gambar ni. Ah, eh, this one transvest transvest uh, tic, apa? Uh, disorder, Eh. Nak sebut pun susah. Eh. Transvestism. Eh. So dia pakai suka pakai baju uh, wanita. Eh. another condition in parapellic is voyeuristic disorder. Uh, voyeuristic disorder. a person is diagnosed with voyeurism according to the 5 if he has recurrent intense sexually arousing fantasies, urges or behavior involved the observation uh, of unsuspecting females who are undressing or couples engaging in sexual activity. Ah uh, ni orang yang suka buat skodeng kan suka uh, apa ni mengintai ah uh, dia panggil voyeuristic disorder uh, these people bila ada apa, apa apa ni apa uh, ni buat dia panggil kadang-kadang peeping tom ah uh, peeping tom sorry peeping tom uh, dia suka mengintai orang mandi orang tengah buat sex eh Uh, semasa dia mengintai dan memandu seks tu, dia buat masturbate. Eh? So, they call it voyeuristic disorder. So, ada uh, dia panggil peeping toms. As they are commonly called commit this offense primarily as a young man. Uh, masa young man, eh, dia macam innocent, atau apa-apa. Uh, dia suka mengendap, tengok. Dan dia punya, uh, dia got, got get the pleasure by secretly watching others uh, dia buat dia mengintai mengendap uh, so voyeurism is probably the most common illegal sexual activity uh, some some of uh, uh, country they make, they make it legal. Uh, uh, contoh macam di Australia dia uh, boleh dia adakan ah uh, dia boleh mengintai tapi kena bayar so this people yang uh, ada disorder of this voyeuristic uh, eh, disorder ada uh, dapat pleasure dia dapat sexual pleasure uh, bila bila dia mengintai orang tengah buka baju mandi eh uh, so berlaku uh, teenage ataupun young men eh ha uh, you tengok gambar ni ada kalau you tengah mandi tiba ada mata dekat sini uh, dia tengok mata Uh, air 35 itu, ah uh, itulah orang yang ada masalah recheris eh disorder and then there is uh, also another condition they call it ex exhibitionistic disorder uh, eh exhibitionistic disorder is, is a indecent exposure in legal terms eh orang macam ni dia suka expose dia suka expose Uh, dia punya genital, dia punya anu dia lah. Uh, so is diagnosed in a person with re recurrent intense urge, fantasies or behaviors that involve exposing his genital to others. Uh, dia suka expose uh, dia punya penis uh, pada strangers in appropriate circumstances and without their consent. So, Tiba-tiba you tengah jalan, tepi jalan tiba-tiba dia buka, expose kan dia punya penis dia. Ha, uh, genital dia kan. Uh, tak tak teranjak dia. Uh, so these people having suffer, they call it exhibitionistic disorder. Ha, uh, so exhibition ni dia suka pamer, pamer kan, pamer kan. Eh? Frequently the element of shock in the victim is highly arousing to this individual. Uh, bila victim tu terperanjat, dia, the dia, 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 pun seksual, dia punya happiness, dia happy bila orang terperanjat, shock. Eh. In some instance, exposure of the gender is accompanied by subjective gestures or masturbation. But more often, there is only exposure. Uh, sometimes, uh, dia buat masturbation. bila buka, dia, orang terperanjat, dia suruh lah, lah dia buat masturbation. Uh, eh. Tapi, sometimes, Very often, dia uh, expose ke dia. Uh, dia tunjukkan saja. Eh, dia punya dia, dia punya apa? Penis dia. Uh, dia tengok gambar ni. Uh, so, uh, kalau you berjalan, ya, yeah, uh, jangan terperanjat bila ada orang yang macam gini. Pernah tak jumpa orang macam ni? Di kelangan you all? Eh? Tak. Tak. Tak, tak pernah. Yeah. Pernah. Pernah dulu dekat uh, apa ni dekat hospital Kuala Lumpur masa saya posting uh, apa budak perempuan selalu terjumpa orang macam ini bila balik ke hostel uh, dia nampak orang apa ni tepi jalan tu dia expose kan dia punya genital uh, dia kan uh, orang pun terperanjat dia pun seronok dia uh, call it exhibitionistic disorder eh? Ha, ini contoh. Ha, ini perkara yang uh, berlaku kat negara kita. Um, ha, ini benda yang real. Eh. Tunjuk kemaluan. Buruh di penjara 14 hari. Ha, ditebitkan pada 3 Jun. Uh, 2015-420. Ha, ini dia happen. Uh, bukan main-main memang betul. Ha, ini ha, contoh dia punya senario. Gara-gara menunjukkan kemaluannya kepada seorang wanita di tempat awam, seorang buruh di penjara 14 hari dan denda 3000 oleh mahkamah majistret. majistret Saiful Said menjatuhkan hukuman itu terhadap Muhammad Ali tampil. Kedua dua mengaku bersalah. Ketuduhan dengan sengaja menunjukkan kemaluannya kepada Maxin Meng Cheng, seorang pelikar grafik di hadapan Berjaya Times Square. Dekat berjaya Times Square, Jalan Imbi dan Wangi, 7.40 malam pada satu Jun lepas. Ha, dia dasar daripada Sabah, dia menjalani penjara tiga bulan. Dia tidak bayar denda tersebut. Ketua tidak dikali di dalam untuk Seksyen 509 bahawa hukuman penjara maksimum lima tahun atau denda atau kira ha, So, berlaku eh. Bukannya main-main, memang ada. Ha, another consider of paraphilia, they call it Fraturistic disorder. Uh, is the for is the sexual assignment at rubbing one's genital against uh, or touching the body of a non-consenting person. So these people, uh, they suka rub dia punya penis tu dekat orang lain. Dekat aspirin perempuan lah. Uh, dia buat benda tu uh, bila dia naik komuter, naik bas, uh, bersempit-sempit. Uh, dia sonok lah. dia uh, call it futuristic. Dia So being the victim of Futuristic Act is fairly common among regular riders of crowded bus or subway train. Uh, ha, dia suka gosok-gosok uh, sentuh-sentuh pada punggung perempuan tu kan. Tiba-tiba, uh, eh apa yang ada ni rasa keras dekat belakang saya ni? Yang perempuan lah kan. Rupanya ni ada, memang ada uh, penyakit Futuristic Disorder. Eh? Kan. Uh, ah ni, dia suka uh, letak dia punya apa ni dekat perempuan dia tu uh, apa uh, dia punya kelanja klan, mama dia gitu kan? Uh, kan so dia suka raba kadang-kadang uh, wanita yang uh, pemalu kan tak berani nak menjerit ha uh, betul tak takkan you nak menjerit depan orang ramai uh, kalau yang very assertive, dia akan berit, nak bagi tahu dia ni buat ni macam ni kan. Kalau yang timing yang takut, ah senyap, dia. Kan? Pernahnya orang tu marah. Uh, dia pun seronok raba-raba dekat dalam uh, kereta api, dalam bas, eh yang sesak-sesak -sesak tu. That's why tempat kita ni contoh naik komuter tu ada apa ada apa dia panggil uh, apa dia panggil tu uh, Kawasan untuk perempuan saja kan ah uh, dia ada gerabak ada gerabak khas untuk perempuan uh, sebab nak elakkan apa orang-orang yang macam gitulah ah uh, eh dia call it, apa psychotropic disorder psychodystic disorder orang suka pegang-pegang uh, apa-apa -pegang, sentuh-sentuh geser-geser eh uh, Ha, ni. Isteri saya ni contoh ni, ni berlaku betul. Eh? Isteri saya trauma dipeluk dan diraba laki nepal depan hayat ramai. Ha. Isteri saya trauma dipeluk dan diraba laki nepal depan hayat ramai di Sogo. Especially orang yang warga uh, imigran ni kan. dia, uh, dia tengok apa, apa, perempuan apa ni, Melayu. Uh, geram dia agaknya. Ha, uh, dia pun dia buat. Uh, dia rabuk. Uh, faham eh? Okay. Another one, they call it sexual sadism disorder. Uh, sexual sadism disorder. The term sadism is derived from the name Marquis de Sade, eh, who for sexual purpose inflicted such as cruelty on his victims that he was eventually committed as insane. Ah, uh, eh. So this the sexual sadism disorder ni dipanggil seorang yang sadis sadis ni uh, dia dia berlaku kejam eh uh, uh, pada partner dia uh, pada partner sex dia lah uh, so sadism a person must have recurrent intense sexually arousing, arousing fantasies urges or behavior that involve inflicting psychological or physical pain so orang macam ni dia the inflict psychology of physical pain. Uh, maksud inflict psychology. Uh, psychology maksudnya. Uh, macam mana kalau dia, kita panggil uh, psychology, the inflict psychology. Dia bagi uh, apa? Dia soal yang kejam, inflict psychology. This uh, dia, dia psychology partner dia. Kau ni gemuk lah, tak cantik lah kan. Haa. Uh, kalau ni so psikologi inflict psikologi uh, pada partner dia. Fizikal dia uh, dia dia cekik partner dia, dia tendang partner dia, dia pukul partner dia. Okay. Uh, so bila dia buat macam itu uh, orang tu dia rasa suono dia apa uh, dia dia sexual bila buat apa apa ni sexual bersama dengan partner ni, dia bagi uh, inflict psychology of physical pain so sadistic fantasies often include themes of dominance control humiliation so ada uh, kalau buat kalau yang ada sexual sadism ni dia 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 بيكون dominant partner dialah segala-galanya yang kontrol dan dia suka malukan partner dia uh, call it sexual sadism disorder uh, eh, dia tarik rambut orang tu dia sepak orang tu Uh, eh? so dia panggil sexual sadism. Then the another sexual, they call it sexual masochism disorder. Uh, ada satu sexual disorder. Uh, apa ni, paraphilia, they call it sexual masochism disorder. The term masochism is derived from the name of Austrian novelist Leopold. Uh, Vincentian masoch. Eh? So, who fictional characterize dwell lovingly on the sexual pleasure of pain? Eh? So, in sexual masochism, a person experience sexual stimulation and gratification from the experience of pain and degrading in relating to a lover. So, dia lain eh, lain daripada sexual uh, sadism ni. Sexual masochism ni, uh, dia degrading dia punya partner. Dia sesuai so, so Bila partner dia sakit Bila dia degrade dia punya lover ha? Dia punya partner uh, So this person have experience recurrent intense sexual arousal, fantasy urge or behavior involve the act of being humiliated Beaten, bound or otherwise made to suffer So Macam mana uh, So kalau sexual masochism ni yeah? Uh, dia dia downgradekan diri dia. Ha, contoh dia jadi anjing, dia jadi uh, binatang, partner dia, kontrol dia. Eh? Atau dia kontrol partner dia. Uh, dia suanok macam itu. Eh? Ha, contoh, uh, contoh gambar orang ini. Bila-bila uh, nak buat seks apa dan sebagainya, uh, orang tu kadang, kadang dia jadi anjing, jadi hamba dia. Eh? Dia, dia dia domin dia jadi dominance eh dia boleh control orang tu ha, dia seronok macam ni eh kalau buat sexual so they, they call it sexual masochism disorder eh ha, tengok gambar kan orang tu dia, dia jadi anjing dia jadi apa dia control orang tu dia sepak orang tu eh tapi dia seronok macam ni And then uh, probably the partner yang jadi anjing tu dia, dia pun seronok dia jadi macam ni. Uh, they call it sexual masochism. Uh, sexual masochism. Eh? Uh, dia guna gari, dia guna apa uh, rantai, ikat orang tu. Eh? Uh, this one, another disorder, banyak sungguh disorder. Saya ingin, kan? Uh, Para pelik. They call it pedophilic disorder. Uh, Pedophil. So, pedophilic disorder is diagnosed when an adult has recurrent intense sexual urge or fantasies about sexual activity with a pre child. Uh, pre child maksudnya kanak-kanak yang belum apa ni apa akal balik. Uh, dia suka kanak-kanak. eh. Uh, So pedophile sexual interaction with children involve manual or oral contact with a child genital. Ada suka. Guna sama dia guna mulut dia atau tangan dia dia usik genital kanak-kanak. Ah -kanak. ha, penetrative anal or vaginal sex is much rarer. so, dia suka pegang. Ah ha, tapi dia nak buat sex uh, pada kanak-kanak tu, tu kurang tapi dia suka guna um, apa oral mulut dia atau tangan dia dia suka pegang kanak-kanak punya jalan. Ha, eh? So nearly all individual with pedophilia are male. And about two thirds of pedophilic offenders victims are girls. Typically between the age of 8 and 11. Ah, ha, di pedophilia ni eh, dia sonok dengan budak-budak uh, yang bawah umur. Ha, eh? Ini ada penyakit dipanggil pedophilic disorder. Eh? So ah uh, ni salah satu contoh ah uh, British pedophile jail for abusing children in Malaysia. Kita tak tak tahu. Kira-kira kita nampak orang tu ah uh, baik eh dia bagi makanan, dia bagi coklat, uh, dia suka apa nyanyikan kanak-kanak, gembirakan kanak-kanak tapi di sebaliknya uh, dia seorang pedophile. Ha? Uh, so You all kena jaga eh kalau ada anak-anak besok eh, jangan percaya uh, pada orang yang kamu flash macam ni eh masuk uh, so, ada yang download internet eh uh, jadi jadi members they call it internet for the the pedophile ring We up 70000 members ah tengok member je 70000 berapa ramai yang ada masalah pedophile eh Eh? dia suka meraba dia suka pegang kan uh, eh suka so, kadang, -kadang uh, apa ni tu uh, berjaga-jaga kita dengan dengan uh, pedopern eh dia, dia ambil kesempatan eh pada kanak-kanak yang bawah umur ni sebab kalau kanak-kanak bawah umur ni dia tak tahu nak bersuara kan apa apa uncle tu buat dia tak pandai ada senang juga terjerat neh sedang bila dia bagi gula-gula coklat dan sebagainya uh, dia akan apa terus padu eh nah, ini uh, remember that uh, Malaysia last time ada apa budak bijak dia belajar dekat UK ke mana eh UK I think UK uh, dia ni simpan CD kanak-kanak pornografi Kanak-kanak. Uh, uh, di, di UK, di Australia uh, Siapa yang simpan dalam laptop, kalau you bawa laptop You pergi ke Amerika ataupun UK Tiba-tiba uh, custom check you punya laptop, ada child pornography. Automatik you akan di Di penjara uh, dia, dia, dia punya law strict Eh uh, Eh So, this Malaysian mad genius who served nine months in a UK prison for possessing over 30,000 child pornographic material is making headlines again. Uh, so, dia dipenjarakan di UK dah kena 9 9, uh, 9 bulan. Uh, dia dibebaskan. Uh, uh, so, uh, so dia, dia dia bagi peluang untuk belajar di UKM eh uh, ialah setiap orang ni uh, bila dia dah taubat dan sebagainya itu tak boleh deny dia punya hak eh uh, so dia belajar sekarang ni uh, di UKM uh, dulu dia sponsored by MARA UiTM uh, sekarang dia belajar di UKM untuk completekan dia punya study uh, eh dia uh, siapa nama dia uh, adalah orang tak apa dipanggil uh, siapa nama dia ah nama dia Nur Fitri Azmi Nordin. dia genius eh tapi itulah masalahnya dia ada masalah uh, pedophil punya disorder eh oh ada types of paraphilias ya ini paraphilias ada <coughs> type of paraphilias ada uh, call it telepon scatologia jadi Uh, telefon sk skatologi di uh, people uh, dia dapat fantasi dengan cakap-cakap uh, lucah kotor dekat telefon opsin pun kau eh uh, necrophilia uh, dia ni sexual or fantasi dengan cops dengan mayat uh, kan ada zaman nabi dulu uh, dia tengah dia ni seorang yang kutip Uh, yang apa yang uruskan mayat eh uh, bila satu hari tu dia kebumikan seorang mayat uh, mayat perempuan cantik kan uh, dia tengok uh, lepas tu dia datang balik dia tak boleh ta tak, boleh tahan dia punya sexual uh, uh, fantasy dia dia necrophilia uh, dia, dia, buka kain kapan dia rogol corpse The corpse tu Lepas tu dia rasa bersalah berdosa. Dia pergi kepada Nabi, kan. Nabi cakap uh, Nabi halau dia. Uh, lah halau dia. Cakap, aku tak nak kau tengok kau kat sini. Dekat. Tapi lepas tu turun satu ayat. Mata kan apa? Allah maha pengampun dan penyayang. Uh, pada muatnya. Uh, dia nak bertabak, kita kena terima tabak. Kan? And then ada, they call it, Partialism. partialism uh, dia ni, sonok dengan one specific part of the body. Eh, dia suka kaki, dia suka hisap kaki orang, telinga orang kan. Dia uh, call it partialism. Uh, zoophilia, uh, dia jenis seks dengan animal. Dia call it zoophilia. Corporopilia, uh, yang berkait dengan fisis, dia suka tai. Uh, bermain seronok dengan tai. Uh, eh, tai orang. Klismapilia, uh, apa, uh, dia suka dengan air saya tak silap saya. Eh? Europilia, urine. Uh, Europilia urin. suka air kencing, bermain dengan air kencing. Eh? Stigmatopilia. Uh, Stigmatopilia. orang yang suka buat tatu. Uh, dia kalau benda yang mencocok ba apa, badan dia. Uh, dia punya orang buat tatu kat badan dia. Uh, penuh badan dia dengan tatu. Dia panggil stigmatopilia. Uh, so, Parifrias ni, pelbagai type uh, type of uh, eh, contoh uh, necrophilia uh, dia seronok dengan corpse dengan mayat eh uh, dia, dia, dia buat dia apa buat seks dengan mayat yang dah mati tu uh, eh dipanggil necrophilia uh, ini kismaphilia uh, dia seronok letak air dekat dia punya genital dia Lepas tu dia tu eh. This nah, eh, pilia. Kopropilia dia suka main dengan tai. Nah, eh. Dia tengok situ kan. Tengok ni pun geli. Nah, yang ini suka partialism. Nah, dia suka isap. Nah, suka apa ni. Sesat tubuh. Seseorang. Nah, dia tu dia, dia punya desire. Of sex. Urge uh, of sex. Cara macam tu, eh. <coughs> so what are the causes of paresia? Uh, it is not known for certain what causes paraplegia. Some experts believe it is caused by childhood trauma, such as sexual abuse. So, uh, di dalam kehidupan kanak-kanak ni -kanak ada trauma childhood, sexual abuse, eh, probably this is the cause of paraplegia. Others suggest that some objects or situation can become sexually arousing if they are frequently and repeatedly associated with a pleasurable sexual activity. So, bila dia dah buat, dia seronok, dah selalu buat kan, benda-benda yang, yang, yang tu tadi, uh, dia, uh, dia jadi satu macam <coughs> habit dia. Dia jadi disorder. Uh, kalau dia selalu buat. Seperti yang, yang, yang tadi, saya tadi. Eh? In most cases, the individual with a paraplegia has difficulty developing personal and sexual relationship with others. So with this <coughs> issue, there are problem uh, untuk ada personal sexual relationship with others. Uh, many paraphilias begin during adolescence and continue into adulthood. Uh, zaman remaja sampai dewasa. So the intensity and occurrence of the fantasies associated with paraplegia vary with the, with the individual but usually decrease at the person ages. Uh, so bila dia meningkat umur, dia punya fantasies dia berkait dengan perilak, berkurangan right. So dia pakai sungkuk aji pergi sebuah masjid nah, dah, dah tak ada lah Dah hilang lah dia punya So probably Apa, when people grow Dia punya Apa, disorder of paraphilia will reduce right. So how Is paraplia been treated? Uh, most of paraplia are treated with counselling and therapy. Uh, people who have uh, This uh, disorder, uh, kita buat counselling and therapy, and then we try to modify the punya behaviour. Uh, kita buat cognitive behaviour therapy lah. Uh, kita bagi psychotherapy, kita bagi education. Eh, uh, kat dia. Uh, sorry, ada orang nak masuk eh. Saya terpaksa admit dengan dia. Ha. Uh. Ya. Admit dengan dia I I Hazika eh. Bau join. Ya. Yeah. Sekejap ya, eh? saya nak masuk. So, <coughs> uh, eh? Kita, and then kita bagi medication. Uh, eh? uh, kita bagi medication. Uh, make, uh, it may help to decrease the compulsiveness associated with paraplegia and reduce the number of deviant sexual patterns and behaviour. In some cases hormones are prescribed for individual who experience frequent occurrence of abnormal or dangerous sexual behavior. So yang ada masalah sexual behavior macam pedophilia ah uh, yang apa yang inflict dia punya psikologi partner dia degrading partner mast mastik ma ma tu uh, misogyny ma tu uh, kita bagi dia orang bagi apa ni hormon eh Many of these medication work by reducing the individual sex drive. So bila dia dapat reduce dia punya sex drive dia akan uh, tak buatlah aktiviti yang berbahaya eh? Okay kita dah habis uh, paraphilia. So kita pergi kepada topik yang kedua, condition yang kedua dipanggil gender dysphoria gender dysphoria has replaced gender identity disorder. Gender dysphoria dulu dipanggil gender identity disorder. Sekarang dipanggil gender dysphoria. So gender dysphoria is discomfort of one sex relevant physical characteristic of which one assigned gender. Dia tak dia tak apa comfortable dengan dia punya keadaan fizikal eh. Uh, sebenarnya dia perempuan kan tetapi dia tak Uh, dia tak comfortable eh uh, sebagai perempuan gender dysphoria can be diagnosed at two different life stages either during childhood and adolescent or adulthood eh so ada yang nak masuk lagi admit all Uh, Ain ada masalah, yeah? internet. Okay, sedap ya internet. Okey sudah, ya. yo. Okey. So, uh, itu dipanggil gender dysphoria. So dia ada masalah identity lah, uh, identity disorder. Uh, biologically dia seorang perempuan tapi mentally dia kurang macamlah so dia macam tomboy lah dia so dia ada identity disorder panggil sekarang ni dysphoria eh dia punya psychiatric and biological causes it was traditionally thought to be a psychiatric condition meaning a mental ailment. now there is evident that the disease may not have origins in the brain alone eh Study suggests that gender dysphoria may have biological causes associated with the development of gender identity before birth. Uh, more research is needed before the causes of gender dysphoria can fully understood. So, ada uh, yang mengatakan bahawa uh, dia mumpulkan psychiatric trip condition, eh, this is due to the uh, apa uh, problem dekat brain mental eh, ataupun kerana dia punya masa pembesaran ni masa dia develop dia ada isu of hormon ke kan ataupun upbringing dia eh genetic cause of varicose sac this is suggest that development that determine biological sex happens in the mother's womb so kita kadang orang ini bukan kerana dia kehendak dia kerana Uh, semasa dalam kandungan. Pun, eh? uh, so anatomical sex is determined by chromosome that quoted genes and DNA. So each individual has two sex chromosome. One of the chromosome is from the father and the other from the mother. So a normal man has X and, and Y sex chromosome and, and a normal woman has two x chromosome. Uh, this is a chromosome punya issue. Uh. Uh, eh? So dalam Tu, masa di apa dia punya DNA dia punya gene ada isu problem eh uh, sepatutnya dia dapat dia perempuan kan dia perempuan XX tapi ada campuran uh, yang Y kan uh, so apa treatment yang kita patut buat ya kita kena buat uh, masa dia kanak-kanak kena fam kena buat family therapy a uh, psikoterapi individu kita kena counselling, parent support, a group work for young people and their parents. So treatment dia uh, banyak kepada counselling dengan uh, psychotherapy dan family therapy. For treatment for adults, uh, mental health support such as counselling, speech and language therapy to help utter dia punya voice. Satu so sound more typical of gender identity. Eh? Uh, kadang dia punya dia punya suara pun, tone dia pun tak ada dah macam perempuan. So peer support groups to mean ada people gender dysphoria. Uh, kena ada support peer support. Kawan-kawan uh, yang yang dah pulih eh? Yeah. So relative support group for your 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 apa dia punya family. Uh, so kena ada uh, rotan untuk orang eh? Yeah. Uh, okay, this one talking about Uh, gender dysphoria uh, eh? This one, sexual dysfunction eh? uh, One of the condition which is very important uh, Sexual dysfunction eh? uh, Sexual dysfunction refers to impairment either in the desire for sexual gratification or the ability to achieve it uh, eh? So sexual dysfunction are the two genus One is the punya desire dia tak ada desire untuk melakukan sex, Uh, they call it uh, sexual gratification. Ada uh, ada one ability to achieve it. Uh, dia ada desire tapi dia tak ada ability untuk untuk melakukan. Dia tak ada kemampuan untuk melakukan. Uh, so ada dua. Eh? Today researchers and clinicians typically identify four different phases of human sexual response as originally proposed by Masters and Johnson And couplet. According to DSM-5, disorder can occur in any of the first three phases. So, when human being, uh, apa ni? Uh, human being so ada uh, lagi tak masuk ni? Siapa yang tak masuk? ni Ain uh, ni, kenapa tak boleh masuk Ain? Ya, yeah? sejak ya, yeah. Sedap Ain ni dia, Ain keluar masuk keluar masuk. So when uh, human being perform sex uh, eh when human being perform sex uh, sejak dia, eh itu dia lah ni bila dah tu nak keluar ni susah ya eh eh uh, so when we have uh, if before we understand uh, sexual dysfunction uh, we need to understand how human res respond when they're doing sexual right? when they're having sexual what are the respond i mean what are the cases that involve uh, sexual uh, activity and yeah. you, you need to understand eh? when talk about sexual dysfunction yeah so Uh, according to DSM-5, uh, we have three phases eh, of sex. Eh? the first, the first is desire phase. Eh? This is a uh, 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 consists of fantasies about sexual activity or sense of desire to So, you can have desire to uh, You nampak perempuan tu cantik, berahi. Uh, you got desire. They call it desire face. Uh, Posture of fantasy about sexual activity or sense of desire to have sexual activity So Kalau Katakan you nak berkahwin, katakan you nak bernikah, Kan uh, You kena ada desire dengan perempuan tu Kalau you tak ada desire Macam mana uh, You nak buat activity uh, Relationship dengan perempuan tu kan Set-set number so you kena ada desire The second phase is the excitement Or arousal So the second phase is the excitement or arousal phase, characterized both by a subjective sense of sexual pleasure, and by physiological changes that accompany this subjective pleasure, including penile erection in the male and vaginal lubrication and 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 clitoral enlargement in the female. So second phase, ayo uh, uh, kalau lelaki tu ada uh, punya penis erected, kan? Uh, and then your vag uh, in perempuan, vaginal dia uh, lubricate. Uh, and and clitoral uh, enlargement in the female. So, uh, this is the excitement. Uh, they call it phase. Uh, pemula desire. part tu excitement. phase. Eh? The third phase is orgasm. Uh, bila you dah uh, bila then you buat aktiviti uh, bila te, apa buat activity, seks, lepas tu ada orgasm bila dia erect dia buat aktiviti buat penetration dekat vagina then uh, dia punya third phase is orgasm orgasm uh, during there is a release of sexual tension and peaking of sexual pleasure so uh, third phase akan ada orgasm lelaki mani ya perempuan pun sebenarnya ada Uh, dipanggil orgasm. Uh, the third phase tu. Uh, kalau kalau hubungan kelamin tak sampai uh, macam ini, ada uh, become ada issue. Uh, kalau lelaki orgasm dah lima minit dah orgasm. Uh, so, become an issue sebab kadang-kadang perempuan dia tak sampai orgasm dia. Uh, the final phase is resolution. During with the person has sense of relaxation and well-being. Bila dah ada orgasm, uh, dia akan Final face is resolution. Dia akan relax, dia akan happy. And uh, so, as a human being, we need to have these four faces. If that, if, uh, the if the faces not be fulfilled, uh, there is an issue of sexual uh, intimacy, yeah? in term of sex dengan partner. You. So you kena paham. Jom so, pak, perkara pak faces ni mesti dilalui bersama barulah apa dia er panggil apa kepuasan seksual eh? Ha? faham semua ada yang tak faham tak aktiviti ni semua senyap je hello Eh hey, semua dah tak ada ke nah mm. uh. masuk ha. so, kena ha, faham ha, ni eh sexual punya intercourse Uh, there is four phases. Uh, kalau orang tanya, uh, kalau besok you nak jadi terapis, sexual uh, therapist, terapis, you kena faham lah. You kena educate you punya client. Uh, so, uh, ada four phases. The first phase is desire. Then assignment. Then orgasm. And the, the last one, resolution. Eh? Uh, so, Uh, when talk about sexual dysfunction, uh, kita bincangkan dulu sexual dysfunction in men. Ne? So, male hypoactive sexual desire disorder is defined in terms of subjective experience, such as lack of sexual fantasies, lack of interest in sexual experience. So, this male is diagnosed in men who have for at least six months distress or impact due to low levels of sexual thought, desire or fantasy. So they call it male hypoactive sexual desire disorder. M-H-S-D-D. Uh, so so this one you can see that we have different we have four faces. This man, the male hypoactive sexual desire disorder is at phase one. And the desire Dia, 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 dia tak ada desire langsung eh? Uh, dengan perempuan uh, dengan isteri dia contohnya eh? Uh, so at least six month uh, kalau dia ada masalah distress or impact itu low level of thought desire uh, eh? What are the causes? Sekejap je ada ada yang nak masuk sekejap ya. Eh? Sekejap ya. Eh? Uh. Hai ni ada masalah Hai ni eh. Okay. Saya dah masukkan dia tapi dia tak boleh masuk juga. Ah, eh. So, the first condition is male hypoactive sexual desire. What are the causes? Problem in from partners. Ah, Kadang-kadang partners dia ni, dia punya isteri ke, dia punya suami uh, ni, about male kan. Ah, isteri dia uh, tak, tak, tak pakai apa, uh, Eh, apa hina dia melukakan perasaan dia ah uh, partner sendiri kan uh, dia dah tak ada desire uh, dia tak ada face one dah uh, eh ah uh, partner dan isteri dia cultural belief or attitudes ataupun dia punya kepercayaan or attitude eh uh, dia rasa uh, apa uh, dia uh, dia ada masalah kepercayaan eh Uh, macam mana saya nak cerita. Macam um, ya, Contoh macam dia percaya dia uh, Macam uh, India ni kan dia ada sami Buddha uh, dia, bu, dia ni keturunan Buddha uh, Dia bukan desire pada wanita uh, eh? Then They have personal vulnerabilities Poor body image uh, Maksud dia badan dia gemuk perempuan tak suka. Bila dah macam itu, dia tak ada sexual desire lah. Uh, badan dia tak sasa kan. Uh, bukan macam uh, badan dia uh, tak macam lelaki. Uh, so, uh, they have this male hypoactive sexual desire. Uh, eh. So, it's a problem for your partner. Dia punya wife akan menderita lah. Kalau ada lelaki yang ada masalah hypoactive sexual desire disorder. Betul tak? Uh, dia tak ada nafsu. Right? Another condition, they call it male erectile disorder. Uh, male erectile disorder. Or persist, they call it persistent or recurrent inability to attain or to maintain anti-completion of the sexual activity. Uh, so, kalau human sex activity dia ada four phases. First one is uh, desire. Second is arousal. Uh, arousal ni you kena erect you punya penis eh. Uh, untuk lakukan uh, sex. Uh, kalau tak erect macam mana nak melakukan sex? Uh, jadi uh, this marital disorder this person have persistent or recurrent inability to attain or to maintain anticonvulsion so these people ada masalah irritable disorder face tu uh, eh uh, dipanggil mad irritable disorder so the causes factors probably anxiety bila dia tak performance set tak bagus dia ada anxiety so dia uh, dia nak lakukan tu dia sebesalah dia tak macam tak confident yeah? Cognitive distraction. Kadang-kadang ada gangguan bisnes. Uh, tak apa tak berjalan lancar. Uh, Covid ni pasal kan. Uh, eh. uh, ataupun ada dia benci dengan isteri dia ke eh, sebagainya. Uh, isteri dia dia, dia apa, dia suspect isteri dia ada uh, apa ni melakukan benda yang dia tak suka. Uh, So kurang jadi Discrease. And then probably there is issue of decreased blood flow to the penis, or in diminished ability of the penis to hold blood to maintain an erection. So, uh, so sometimes, uh, eh, apa ni, causes dia probably blood flow to the penis. When you want to penis to be erected, you punya blood flow to the penis must be lancar. Uh, mesti masuk dalam pain. Kalau tidak, tak ada reaction. Eh? And then lifelong lifestyle factors, probably smoking, obesity, alcohol abuse. Ha, uh, this is the causal factor. Uh, untuk male yang irrital, disorder. Uh, eh? So, problem lah. Uh, macam ni you nak buat uh, second phase you. Eh? So, treatment. Uh, treatment. Medication that promote erection like viagra uh, viagra kan uh, tahu viagra ah uh, viagra livitra sialis yang Ini medication yang boleh uh, maintain apa you punya uh, erection dekat penis eh uh, ada kajian yang dibuat the most prescribed viagra in the world is malaysia uh, malaysia Malaysian banyak Prescribed viagra Mungkin masalah semua erectile dysfunction. Eh? Macam mana dia dapat Viagra? Tahu tak semua? Uh, ubat ni dulu uh, test Viagra ni untuk apa kardiak. Mereka yang ada masalah kardiak problem. Uh, eh? So dia guna Viagra ni untuk buat testing. Nah, tujuan objektif Viagra ni untuk melancarkan darah jantung. Uh, eh, Dia buat kajian tapi tak berkesan. Uh, tak berkesan apa ni, tak ada pengeliran darah di jantung, jantung dia tersumbat ke sebagainya. Uh, uh, tapi tak ada improvement. Tapi ada side effect. Side effect dia apa? Uh, Subjek yang buat kajian tu, jumpa doktor, dia kata saya ada effect lain lah, saya ada. Tapi saya suka uh, berguna pelbagai. Apa apa effect dia? Dekat? Saya punya pain Erected. Lama. So, uh, kan, oh, oh iya ke, oh ya, yeah. my, my penny dekat, erected. Uh, I tak pernah experience macam ni, lama. juga dekat uh, buat hubungan set, kan. So, uh, meletup lah, ubat tu meletup, kan. Sekarang Viagra ni, company yang berjuta-juta. Uh, company kayu, kan? sebab uh, dia dapat apa ni, erect uh, penny, mail, eh? Dalam Viagra ni kalau ada isu of erectile dysfunction, uh, dia boleh. Eh? Another condition, they call it premature ejaculation. Nah, premature ejaculation is called early ejaculation disorder. So the, per, uh, the persistent recurrent onset of orgasm and ejaculation with minimal sexual stimulation. So people yang premature ejaculation, okay, dia ada phase. Kita ada four phase kan? Uh, phase one, desire. Uh, second phase is uh, apa dia panggil arousal, arousal ni uh, penis dia erected. Uh, the third one orgasm. Tapi these people dia uh, second phase uh, only few minutes, a few second, minute sajul. Uh, then tiba-tiba dia dah orgasm. Kan? Right? keluar air mani. So they call it premature, early ejaculation. Eh? so. Uh, this one, uh, very bad lah. Very bad lah. Kan? Uh, you, kalau partner you, yang perempuan belum sampai masa orgasm, you dah orgasm. Uh, so, frustrated lah you punya partner. Kan? So it may occur before or not shortly after penetration. And before the man wants to, want it too. Uh, before uh, you penetrate, you dah keluar uh, yang lelaki. Yeah? So the average duration of time ejaculate in men with this problem is 15 seconds and 15 thrusts of intercourse. 15 uh, seconds dia dah, dah keluar gajah meh. So frustrated, not only the male, male malu lah kan? Dia punya aspek malu dan isterinya marah, kan? So, so what are the consequences if a man had this kind of sexual dysfunction? include failure of the partner to achieve satisfaction. Uh, eh? Include failure of the, tak satisfied lah partner dia. Eh? Often acute embarrassment for the early ejaculating man with destructive anxiety about recurrence on future occasions. So, these people embarrassed and tak nak buat lagi lah. Sebab uh, dia takut benda ni berlaku. Very short period. Eh? Dry orgasm. Uh, partner dia tak puas, dia pun malu. Eh? So what are the treatments? months? Uh, they do behavior therapy. Uh, behavior therapy, pause and squeeze technique. Uh, this developed by Master Johnson. Uh, this technique requires the man to monitor his sexual arousal during sexual activity. So when arousal is intense enough that the man feels that ejaculation might occur soon, he pauses. Uh, the, bila dia erect, dia pauses, and he or his partner squeeze the head of the penis for a few moments until the feeling of pending ejaculation passes, repeating the stopping of intercourse as many times as needed to delay ejaculation. So, uh, bila dia dah erected, dia kena pauses. Nah, so, kadang-kadang partner pun kena mainkan peranan. Eh? So, tapi dia punya this technique only 60 to 90 percent efektif. Uh, ni Sarah Fatiha raise hand. Uh, Sarah kenapa Sarah? Ada yang nak tanya Sarah? Uh, tak ada apa-apa, tertekan. Tertekan, <laughs> okay. okay yeah. So, they they using this pause and squeeze technique. Eh? And then these people sure they have depression. So doctor bagi antidepressant uh, such as paroxetine, sertraline, fluoxetine, depozetine. So involve of antidepressant. Eh? Uh, then another condition, they call it delayed ejaculation disorder. Uh, this sometimes called retarded ejaculation. So refers to the persistent inability to ejaculate during intercourse. So, so this kita Human being ada four faces. The third faces is orgasm. Itu tak. Orgasm. But these people have retarded ejaculation. Maksudnya, delay ejaculation. Maksud dia, dia punya orgasm tu lambat. Uh, tak keluar keluar. Uh, pom pom problem juga. Eh, uh, yang perempuan dah keluar, uh, dia tak keluar keluar kan? Uh, but is only happen to 3 to 10 percent of men. Uh, men who are completely unable to ejaculate are rare. Uh, kalau men yang ada masa ejaculate ni, tak dia boleh kahwin 2-3. <laughs> uh, sebab dia boleh tahan lama. Kan? Uh, tapi very rare. Kan? Uh, Delay ejaculation disorder ni only 3 to 10 percent of men. So, uh, these men also need to be treated. Uh, they call it psychological treatment include couple therapy in which a man try to get used to having orgasm through intercourse with the female rather than via masturbation so this this man ah uh, kadang, kadang bila dia buat intercourse eh uh, uh, sampai dia buat buat masturb masturbation sebab dia dah lambat nak keluar kan uh, so dia kita buat apa ni do, kita apa ni doktor buat psychological treatment include couple therapy uh, kena tapi dia punya couple bagi kefahaman pada uh, eh, tapi very rare only 3 to 10% of men eh. Uh, these people also uh, malu uh, Okay okey uh, laki dah dah tahu uh, disorder of laki luck, uh, one is what uh, one is uh male hypoactive sexual desire disorder the second one male erectile disorder the third one premature ejaculation and the fourth one uh, what dia delayed ejaculation disorder this is the sexual disorder uh, happen to men how about women a Woman pun ada eh? Uh, eh so this is for women Uh, female sexual interest arousal disorder is a combination of two previous disorders sexual aversion disorder and sexual arousal disorder. Uh, they call it sexual interest arousal disorder. So, sexual aversion, uh, they, are the, they are the combination of two. Uh, so, sexual aversion disorder, persistent or recurrent extreme aversion to and avoidance of all. Ah ada juga wanita yang ada issue of sexual aversion disorder. Dia try to avoid uh, genital sexual contact ni. Uh, eh. uh, dia suka dia mengelak dia tak nak buat. Uh, dipanggil sexual aversion disorder. Kalau uh, kalau berkahwin kalau ada condition ini uh, kena buat lah. Ah uh, kan? And female sexual arousal disorder, persistent or recurrent inability to attain or to maintain until completion of the sexual activity, and adequate lubrication, swelling response of sexual excitement. Is the female counterpart of erectile disorder for men. It was formerly known as frigidity. Ini yani, apa bertentangan laki ada masalah erectile, perempuan ada masalah sexual arousal. Yang pertama main talk about female sexual interest yang pertama yang yang langsung tak nak apa janitor dia tu contact ala uh, like, kalau suami nak pegang pun tak bagi yang kedua yang perempuan yang uh, apa ni uh, tak ada uh, apa ni dia dia tak apa unable to maintain dia punya sexuality ada uh, dia, kita ada phases, phases tu kan uh, phases yang apa ni arousal kan ha, uh, dia arousal tu dia tak ada application eh? tak ada assignment uh, susah juga nak buat aktiviti uh, sex ni kan uh, so they call it uh, disorder eh okay so uh, problem lah eh dah kahwin tapi tak nak buat hubungan sex uh, eh? frustrated lah lelaki bayar bayar hantaran dah puluh ribu ribu-ribu eh? uh, dah habis duit belanja kita nak, so these people need to be treated eh? so what are the causal factors, uh, biological factors basis remains controversial eh? biologi mungkin mungkin uh, controversy eh? psychological factors prior of current depression or anxiety, probably dia ada masalah depression or anxiety uh, eh? and physical factors probably age dia eh umur dah meningkat nah uh, uh, umur dia katakan uh, 54 uh, dah menopause nak kahwin dengan orang muda eh uh, so ada isu lah kat situ probably ada salah physical factors eh so the treatment is uh bu bupropion eh is a antidepressant called depressed uh, And then uh, this these uh, antipical anti depression to improve sexual arousal ability uh, bila bagi bu propion uh, dia, uh, dia semangat, uh, ada semangat ada arousal clobasinrin eh and then psychotherapy kita kena buat education kita kena ajar dia aja macam mana nak communicate dengan husband dia cara baik eh uh, cognitive restructuring of dysfunctional ability about sexual kita kena ajar uh, in the, ubah dia punya mindset dia Uh, about sex, kan? Uh, kita kena ajar the sexual fantasy training Macam mana nak mainkan peranan sebagai isteri Nak apa dapat desire uh, Sexual fantasy uh, Sensual focus training They involve teaching couple to focus on a pleasurable sensation uh, se Sebelum buat sex tu, kena ada Activity touching Dan dia dapat nak arousekan dia punya desire Uh, eh bukan kita uh, apa ni bukan semata-mata terus nak buat apa ni sexual activity tapi sebelum tu pre uh, pre sexual training eh uh, pre sexual training uh, kita nak improve dia punya uh, pleasure uh, touching uh, bila bila apa nak buat intercourse eh uh, eh dia ada cara dia eh and then wanita juga have this genital pelvic pain, uh, penetration disorder. Uh, genital pelvic pain is a sexual pain disorder. Uh, they are the dua jenis. Eh? They, first, they call it dyspareunia. Dyspareunia is a recurrent or persistent genital pain associated with sexual intercourse in either a male or female, although it's considered to be much more common in women. Uh, eh? So dia ada pain. Uh, eh? Uh, bila nak buat tu dia sakit. Uh, eh? Uh, bila nak penetrate tu dia pain. Uh, so become a problem. Eh? Vaginismus, recurrent or persistent involuntary spasm of the outer third of the vagina that interferes sexual. So this vaginismus is the involuntary spasm. Bila nak buat activities sex, dia ada spasm, cramp dekat the third uh, vagina eh vagina uh, so ni mengganggu sexual intercourse eh uh, so uh, dia ada dua jenis yang talking about genital pelvic pain eh okey so problem uh, yang ada masalah genital pelvic disorder ni uh, dia ada masalah ada uh, sakit dan sebagainya. So ada problem lah dengan uh, hubungan uh, suami-isteri. Uh, so what are the causes? Uh, probably dia ada chronic infection or inflammation of the vagina. Uh, vagina atrophy the occurs with aging. Kadang, -kadang vagina dia dah mengecut. Uh, Sebabkan dia dah tua. Uh, and then scars from vaginal tearing or insufficiency of sexual arousal. Uh, kemungkinan ada yang koyak juga dia punya vagina tu and then probably ada the insufficiency of sexual uh, eh, kurang sexual arousal from the partner so you kena educate dia punya partner eh uh, ni dia punya. Then psychological factors probably there is a fear and anxiety. eh? This is the causal factors. Eh? So for month, we can do cognitive behavior intervention including education about sexuality identifying and corrective maladaptive cognition and graduated vaginal dilation exercise to facilitate vaginal penetration uh, and progressive muscle relaxation so uh, kita boleh ajar uh, kita educate macam mana perform sex macam mana nak betulkan dia punya Pemikiran dia tentang seks Kita nak dilatkan dia punya vagina dengan exercise eh? uh, Dan sebagainya Regulatory cognitive behavior intervention And medical treatment such as surgical removal of the vulva Vestibule can be very sensitive. Sometimes Ada yang vagina yang sempit So kena Kena buat Apa ni? Uh, surgical so saya ada juga kawan-kawan saya bila kahwin dengan perempuan yang dah berumur ha, rakan saya dekat ha, dia ada isteri dia ada masalah ah ha, pelvic pain ha, eh ha, so kita ha, so saya bagi advice kat dia dan sebagainya eh ha, ah ha, buat operation oh eh oh, sorry sorry tadi semua ha, ni ha, kena buat operation um then berjaya uh, eh? uh, then another one the call female orgasmic disorder so can be diagnosed in women who are readily sexually excitable and who otherwise enjoy sexual activity but who show persistent or recurrent delay in or absence of orgasm following a normal sexual assignment phase and who who are distressed by this so ada juga masalah Female yang ada masalah orgasming, so uh, orgasmic, orgasm disorder. So phase yang ketiga tak berlaku. So kalau uh, tak berlaku dulu, eh, uh, tak ada orgasm, uh, dia tak puas lah, masuk tak masuk phase 4 uh, resolution kan. Uh, so and it happen, uh, it become prolonged, uh, dia tak puas dia akan distress. Eh? Uh, this is the causal factor. Some women feel fear, fearful and inadequate in sexual relationship. Uh, dia rasa uh, takut. Uh, dia tak, tak, apa, tak, tak secocok dengan dia punya sexual relationship. Uh, so, dia kena buat cognitive behavior treatment. Education, female sexuality and female sexual anatomy. So, kena ajar. Eh? okay so kita dah habis sexual ni so ada soalan tentang sexual disorder ni semua macam mana okey ada soalan tak okay. hmm hmm tak topik ni semua senyap ya Okey, semua ada ada apa nak tanya? Tentang topik ni? Tak ada. Tak ada doktor. Tak ada doktor. Tak ada. Semua apa, doktor. Tak ada doktor. Semua faham ke? Semua faham. Faham doktor. Ha, so uh, kalau kalau you berminat uh, eh you boleh advance you punya career Uh, sebagai seksual terapis. Seks terapis. Walaupun tak, walaupun tak uh, ni, eh, tabu kan. Tentang seks ni, orang kita ni tabu. Uh, community kita ni macam malu-malu nak cerita. Tapi sekarang ni, uh, ramai nak uh, open lah. Terbuka. Mungkin okay, benda ni boleh di apa? Uh, apa ni di uh, masa akan datang boleh di anggap sebagai uh, apa ni profession semua boleh apa yang yang demanding lah next time kan uh, ada yang nak jumpa you nak seek education nak buat terapi uh, bila dia ada isu tentang uh, apa sexual disorder tapi masyarakat kita rata-rata malulah talking about sex. Tapi ini kenyataan. Uh, sex ini perlu. Uh, kalau ibu kahwin, salah satu priority ialah keperluan sex. Jadi so, so, kalau ada isu tentang sex ni, uh, You kena buat rawatan lanjut, kan? Uh, ah yeah. ya. Okey, ada lagi nak tanya? Tak ada soalan. Hmm? Tak ada. Semua clear. Uh, so, ha? Eh, eh? Ada yang tak faham? Faham. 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 Okay. And then uh, next week. Next week kita ada test. Uh, <laughs> kita ada test. Eh? Boleh. Uh, Boleh. kita ada test dua uh, topik. So saya akan on kan on Monday. Uh, finish on Sunday. Then next week there will, will be no class. Tak ada class. Uh, eh? Boleh? Boleh. Tajuk apa doktor? Uh, tajuk apa yang kita dah belajar. Uh, OCD kan? OCD belum lagi kan? Ha belum. OCD dengan apa? Eating. Uh, eating. Ha? OCD. Eating, eating, disorder. ah, eating disorder. Eating disorder. Ha uh, dua topik itulah. Ataupun kita tambah Uh, dua topik should be personality disorder Nanti saya tengok lah uh, eh. Ataupun personality bergabung dengan uh, Apa ni Sexual disorder Nanti saya beritahu eh Bila? Boleh? Doktor. Boleh doktor Okay uh, Okay so Ada yang tak dapat masuk ada yang dah terkeluar Saya rasa saya ada Video kan ni eh? uh, Nanti saya upload kan uh, Video tersebut eh uh, So jangan lupa Uh, apa ni isikan borang attendant tu ya yeah. so next week last last week untuk puasa then after that sunday raya kan uh, Ahad ah raya eh? Uh, eh ah eh Ahad raya okey so, selamat hari raya lah ha eh? maaf batin pada you all Okay. Semua so, uh, take care. Everyone. Uh, okay. So kita sampai kat sini lah. Kita punya apa ni? Uh, kita punya Apa uh, Online kita. Eh? Okay. Okay. Goodbye semua.